Seorang lelaki ditahan di Klang Selangor kerana dicaki memiliki sejumlah besar bahan pornografi kanak-kanak dalam komputer miliknya. Setiausaha Polis Diraja Malaysia PDRM Datuk Nur Syah Mohd Saadudin berkata, lelaki berusia 39 tahun itu ditahan pada Selasa lalu oleh sepasukan polis dari Bahagian Siasatan Seksual Wanita dan Kanak-kanak di 11 Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman. Beliau berkata, hasil pemeriksaan dalam rumah suspek PDRM mendapati sejumlah besar bahan pornografi kanak-kanak dalam komputer miliknya. Susulan itu katanya polis merampas komputer, cekera keras luaran, penghala dan telefon bimbit milik suspek untuk siasatan lanjut. Katanya dalam kenyataan hari ini, Nur Syah berkata, kejayaan tangkapan lelaki itu hasil kerjasama PDRM dengan Biro Penyiasatan Persekutuan FBI dan suspek kini direman 4 hari bermula kemarin hingga Sabtu ini. Beliau berkata, kes itu disiasat mengikut Seksyen 10 Akta Kesalahan-Kesalahan Seksual Terhadap Kanak-kanak 2017 dan Seksyen 292 Kanun Keseksaan.